Hah? Sini. Asal mana? Asal mana? Bangladesh. Rumah sini. Oh, kerja mana? Nih. Ya, ya. Cari barang lah. Air ni tak kerja, tutup lah. Air ni, air naik. Air banyak tu. Tak apa, dah relax dah. Bangladesh kat mana? Ha? Dhaka. Bangladesh lagi maju sekarang apa? Ya. Okey. We Bangladesh people here. We're working here. So many here. Ah, see, ini King King Protang Suara, I think. Malaysian car. Try to cross. Wow, it's good. Must be very good video. I wait and see. No, he turned back. Last time we had one video. Very deep water. The Protang Saga cross. Safely. Tak berani lintas. Dah kereta tu ingat nak lintas tak berani ni. Kereta tu pusing balik. Kalau berani boleh. Alah kereta lah. Kita pun kalau kereta tak berani kok. Kereta ni boleh lah. Kakak lutut boleh main. Haa boleh lah kita panggil dah. Tidak gerungan lah. Jangan walet lah kan ni. Come. Mana lagi? No. Waiting for car. Tomorrow maybe I come back and bring the fishing net and put here. Or bring the jala, kau jala, jala. Ah, tomorrow must bring jala lah. The fish, what call it? Yes. Fish throw. Throw net, throw net. You can throw it, pull it. There must be what, fish. Yeah. Very good. This a field, no? Paddy field. Paddy field, there are many fish. See, the more water, more fish. More cars coming. Go there, go there.
Besok kita bawa pukat dan jala, kita menjala ikan dan membuka ikan sambil-sambil video. Besok kena datang lagi awal lah, pagi lagi. Hari ni lewat sikit. Kenapa kah? Tak? Tak apa dah? Mabuh-mabuh lalu ni. Selamat dah. Beautiful birds. Ini kopi, buat ni kopi. Main air kan? Tak, kejar. Oh. Tak ada orang ambil dah pun. Tak? Kau dengan gaji pun dah ambil rumah apa? Oh, dalam. Dalam-dalam, rumah dalam mana? Dekat masjid. Kat mana air? Tak ada air kat dalam, cuma lalu ni. Oh, gitu. Paling dalam, punggung. Ya, lah. Pelik dah tu, Sini dalam tak? Tak, rumah tak kena, tak ada air. Dah tu masa ada air? Dah leno tengah dekat masjid tu tak ada air. Dia panggil pak duduk nama Teluk Jering. Tak? Teluk Jering. Ah. Oh. Hai gambar. Ya, kakak. Habis basah. Ew, birds. What birds ni? Burung bangau putih. Oh. Heron? No. Ya heron nanti. This bird eats everything. Snakes. That's why nobody want to take it. Nobody want to eat this like this type of bird. Okay. Apa ke? Wonder apa? Lepas. Oh ya, tapi dia tak masuk dah. Ajun. Belenji masuk juga dah.
Maybe it's time to go home. Oh, I have to go to work. If I can spend the whole day here, oh, so many videos I can make. But then, time to go to work. Hey. Oh, apa anda tak apa? Now the airplane, the plane is now more plane. No, where is it? Yeah. Since the COVID, no, very left, not many plane. And now you can see airline. Come on, guys, waiting here for you all. Thank you.